Pada era globalisasi kini, teknologi berkembang dengan pesat, tidak kira teknologi perubatan ataupun teknologi lain-lain juga. Di samping penciptaan peralatan baharu yang memudahkan ahli perubatan menjalankan tugas, penemuan maklumat berkaitan sains yang baharu juga menjadi punca teknologi perubatan berkembang dengan pesat. Ini membantu ahli perubatan dalam merawat pesakit dan bukan hanya ahli perubatan sahaja yang mendapat manfaat daripada teknologi. Pesakit juga mendapat manfaat kerana ini dapat mengurangkan kesakitan yang perlu ditempuh oleh mereka. Antara salah satu peralatan yang baharu yang dicipta pada masa kini ialah peralatan yang digunakan untuk melakukan transplantasi organ. Transplantasi organ ini membawa maksud pemindahan ataupun penggantian organ yang berfungsi dengan elok daripada seseorang kepada seseorang yang mengalami komplikasi ataupun kegagalan fungsi organ. Dengan adanya kaedah ini, seseorang yang menghadapi komplikasi masih dapat meneruskan kehidupannya. Namun, semuanya juga bergantung dengan keizinan Allah SWT sama ada kaedah ini berjaya ataupun tidak. Seterusnya, kaedah ini boleh menyelamatkan nyawa pesakit yang berdepan dengan kegagalan organ secara tiba-tiba di saat akhir. Kebanyakannya buat masa sekarang, keluarga si mati akan diberikan pilihan sama ada ingin memberi keizinan ataupun tidak bagi pihak si mati itu sendiri dalam melakukan pendermaan organ. Setelah pihak hospital mendapat keizinan, mereka akan melakukan pemeriksaan dahulu terhadap organ tersebut. Terdapat empat dalil yang bersesuaian dengan isu pemindahan organ ini. Yang pertama, dari surah Al-Baqarah ayat 185. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Maksudnya, Allah menghendaki kamu beroleh kemudahan dan ia tidak menghendaki kamu menanggung kesukaran. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kemudaratan perlulah dihapuskan seperti daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. La darara wa la dirara, yang bermaksud tidak boleh melakukan perbuatan yang memudaratkan diri sendiri dan orang lain. Yang ketiga, surah Al-Baqarah ayat 195 menyatakan pemindahan organ adalah haram kerana anggota badan dan seluruhnya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Wa la tulqu bi aidikum ila tahlakat, yang bermaksud dan janganlah kamu sengaja mencapakkan diri kamu ke dalam bahaya kebinasaan. Pemindahan organ adalah harus jika ia bertujuan untuk kebajikan. Secara umumnya, pendermaan organ ini merupakan amalan yang sangat mulia yang diiktiraf oleh semua agama, tidak kira agama Islam, agama Hindu ataupun agama Buddha. Oleh itu, untuk agama Islam, Majlis Fatwa Kebangsaan telah menetapkan pada bulan Jun 1970 bahawa pemindahan organ ataupun rahim ini adalah diharuskan setelah sebelumnya diharamkan. Dan ianya diharuskan jika tiada unsur jual beli laksanakan. Namun, sampai hukumnya harus, pemindahan rahim juga boleh jatuh kepada haram. Hal ini kerana ia berkait dengan syarat-syarat pemindahan organ yang akan dihuraikan dengan lebih lanjut selepas. Antara sebab seseorang wanita itu melakukan pemindahan rahim ialah dia dilahirkan dalam keadaan tidak sempurna iaitu tanpa rahim. Selain daripada itu, seseorang wanita itu juga melakukan pemindahan rahim kerana dia menghidapi kanser rahim sehingga menyebabkan mereka terpaksa membuang rahim. Dan sebab yang terakhir ialah seseorang wanita itu menghidapi kerosakan rahim akibat pernah mengalami keguguran sebelum-sebelum ini ataupun pernah mengalami kemalangan. Syarat pemindahan organ ada tiga, penderma, penerima dan pengamal perubatan.
Pertama sekali, penderma mestilah bersetuju untuk melakukan pemindahan organ ini. Sekiranya berlaku sebarang paksaan, pemindahan ini perlulah segera dibatalkan kerana berkemungkinan akan menyebabkan nyawa penderma dalam keadaan bahaya. Pemindahan organ ini juga diberikan keutamaan kepada ahli keluarga. Kiranya bukan ahli keluarga, penderma perlulah menjalani ujian untuk mendapatkan kebenaran daripada KKM. Yang kedua adalah penerima. Penerima mestilah menerima segala keputusan dengan hati yang terbuka. Penerima juga mestilah redha sekiranya penderma menarik diri daripada mendermakan organ beliau. Secara yang ketiga adalah pengamal perubatan. Pengamal perubatan mestilah sekurang-kurangnya dua orang doktor pakar dan doktor Islam. Mereka mestilah mempunyai keyakinan yang tinggi dan sangat mahir untuk melakukan pembedahan ini. Jika pembedahan ini melibatkan orang yang telah meninggal dunia, jenazah mestilah diuruskan dengan baik dan lemah lembut. Persetujuan daripada waris juga sangat diperlukan. Akan tetapi jika tiada waris ataupun wasiat yang ditinggalkan sebelum mati, ini tetap boleh dijalankan tetapi dengan kebenaran daripada pihak kerajaan. Pembedahan juga mestilah memberikan manfaat kepada kedua-dua belah pihak dan segala aib yang berlaku ketika pembedahan mestilah dijaga dengan rapi. Seterusnya, saya akan mengulas tentang prosedur pemindahan organ reproduktif wanita. Pemindahan organ reproduktif terbahagi kepada dua jenis iaitu autotransplantation dan heterologous. Bagi pemindahan autotransplantation, ia melibatkan penderma dan penerima yang merupakan individu yang sama. Manakala bagi pemindahan heterologous pula, ia melibatkan pemindahan antara dua individu yang berlainan. Antara organ reproduktif wanita yang boleh menjalani kaedah pemindahan adalah ovari, rahim dan faraj. Pemindahan organ-organ ini selalunya dilakukan bagi menggalakkan kesuburan wanita dan bagi memastikan kesinambungan keturunan. Bagi pemindahan ovari, ia terbahagi kepada dua jenis iaitu pemindahan tisu dan pemindahan seluruh organ. Bagi pemindahan tisu sahaja, kaedah ini selalunya merupakan pemindahan jenis autotransplantation di mana tisu ovari yang sihat akan dikeluarkan daripada badan wanita yang menghidap masalah kesihatan seperti kanser. Pesakit kanser selalunya perlu menjalani rawatan yang agresif seperti kemoterapi atau radioterapi bagi mengubati penyakit tersebut. Kaedah rawatan tersebut sebenarnya mempunyai kebarangkalian yang tinggi untuk merosakkan tisu-tisu di dalam badan manusia. Maka, pemindahan tisu ovari ini akan dilakukan oleh pesakit bagi tujuan untuk menyelamatkan tisu tersebut. Tisu ovari yang dikeluarkan daripada pesakit tersebut akan disimpan dan dipelihara dengan teknik cryopreservation. Apabila pesakit tersebut telah selesai menjalani rawatan kanser, tisu ovari yang dikeluarkan akan dimasukkan kembali ke dalam badannya. Bagi pemindahan keseluruhan organ ovari juga melibatkan konsep yang sama. Bezanya hanyalah ia melibatkan keseluruhan organ tersebut. Pemindahan organ reproduktif wanita yang kedua pula adalah rahim. Kaedah ini merupakan alternatif rawatan yang dijalankan untuk pesakit wanita yang berdepan dengan masalah pembentukan rahim berpunca daripada penyakit Meyer-Rokitansky-Kaster-Hauser Syndrome ataupun setelah organ tersebut dibuang melalui pembedahan. Pemindahan rahim merupakan pemindahan heterologous yang mana ia memerlukan individu yang mendermanya. Terdapat dua jenis pemindahan rahim yang boleh dilakukan iaitu pemindahan rahim bersama fallopian tube dan pemindahan rahim tanpa fallopian tube. Akhir sekali adalah pemindahan faraj. Kaedah ini dilakukan kepada pesakit yang mengalami kemandulan atau menghidap penyakit aplasia faraj iaitu faraj tidak terbentuk secara sempurna semasa kelahiran. Sama juga seperti penyakit Meyer-Rokitansky-Kaster-Hauser Syndrome. Organ faraj boleh datang daripada penderma atau daripada makmal. Bermaksud ia boleh dilakukan melalui kedua-dua kaedah pembedahan iaitu autotransplantation dan bergerak kepada poin seterusnya iaitu berkenaan dengan hukum dan hujah yang berkaitan dengan pemindahan organ reproduktif wanita. Organ reproduktif wanita terbahagi kepada dua iaitu organ yang membawa maklumat genetik seperti ovari dan organ yang tidak membawa maklumat genetik seperti rahim dan faraj.
Bagi pemindahan organ reproduktif yang membawa maklumat genetik iaitu ovari, terdapat dua pendapat hukum yang telah dikeluarkan iaitu haram dan harus. Bagi pendapat pertama iaitu haram, hujahnya adalah dikeluarkan berlandaskan sumber kajian daripada ayat Al-Quran, hadis, kias dan hujah akal. Tambahan lagi, Nabi Muhammad SAW juga ada melarang umat Islam daripada melakukan pemindahan organ reproduktif. Pada masa kini, pakar perubatan moden turut menyokong pendapat pertama iaitu hukum haram kerana ia akan menyebabkan penderma untuk mengalami kemandulan setelah mereka mendermakan organ tersebut. Sungguh pun begitu, masalah kemandulan ini dapat dielakkan jika hanya satu bahagian ovari sahaja yang didermakan. Oleh itu, jelaslah bahawa mengapa manusia tidak digalakkan untuk menderma ovari selagi ia tidak mencapai tahap darurah. Selain itu, terdapat juga golongan yang berpendapat bahawa hujah kedua iaitu hukum harus boleh diterima kerana mereka menganggap bahawa maklumat sains digunapakai pada zaman dahulu adalah tidak benar. Golongan yang berpegang kepada pendapat bahawa pemindahan ovari adalah harus hukumnya ini percaya bahawa sel ovum adalah kepunyaan penerima dan bukannya lagi milik penderma setelah pemindahan telah selesai dijalankan. Hujah kias dan hujah akal telah digunakan bagi menyokong pendapat ini kerana mereka beranggapan bahawa pemindahan ini adalah sebagai pemindahan yang terdesak ataupun darurah. Bagi pemindahan organ reproduktif yang tidak membawa maklumat genetik seperti rahim dan faraj pula, terdapat tiga pendapat berbeza yang telah dikeluarkan iaitu haram, dibenarkan secara mutlak dan mengecualikan aurat mukhalazah iaitu jika mempunyai keperluan yang mendesak ataupun darurah dengan mengikut syarat yang telah ditetapkan. Pendapat pertama iaitu haram telah dikeluarkan dan adalah menggunakan sumber-sumber sahih seperti Al-Quran, hadis dan juga sumber hujah akal bagi menguatkan lagi hujah-hujahnya. Sebagai contoh yang boleh diambil daripada surah Al-Baqarah ayat 195, dan janganlah kamu mencampakkan diri kamu ke dalam kebinasaan. Potongan ayat Al-Quran ini merupakan antara sumber utama yang menguatkan lagi hujah bahawa pemindahan organ ini adalah sangat berisiko tinggi dan ia wajarlah dielakkan selagi ia tidak mencapai tahap darurah. Para mufassirin telah berpendapat bahawa pembedahan yang bertujuan untuk memindahkan organ yang dengan ketiadaannya di dalam tubuh badan seseorang itu tidak menyebabkan sebarang kebulatan kepadanya adalah sebagai satu perbuatan yang mengubah ciptaan Allah. Oleh yang demikian, ia telah dikategorikan sebagai haram walaupun pemindahan organ ini tidak membawa maklumat genetik. Seterusnya adalah pendapat kedua iaitu dibenarkan secara mutlak. Pemindahan organ reproduktif yang tidak membawa maklumat genetik ini adalah dibenarkan bergantung kepada keadaan darurah yang membolehkan perkara-perkara yang haram untuk menjadi harus. Sebagai contoh, pemindahan ini adalah diharuskan jika ia dilakukan sebagai rawatan di atas faktor kesihatan seperti bagi mengubati kanser rahim. Antara sumber yang menjadi hujah kuat kepada pegangan ini adalah salah satu daripada sabda Rasulullah iaitu berubatlah wahai hamba Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan bagi setiap penyakit melainkan ada kubat kecuali mati dan tua. Akhir sekali, golongan yang berpegang kepada pendapat ketiga menganggap bahawa pemindahan organ ini adalah diharuskan tetapi ia diberi pengecualian aurat mughalazah. Sebagai contoh, sekiranya berlaku persetubuhan antara individu yang menjadi penerima organ faraj dan pasangannya, maka ia adalah haram kerana anggota soli ini bukanlah milik penerima pada asalnya. Tambahan lagi, tiada siapa pun diberi kebenaran untuk melihat kemaluan orang lain walaupun pemiliknya telah pun meninggal dunia. Maka dengan itu, sekiranya tujuan utama pembedahan adalah bagi meningkatkan nikmat hubungan kelamin, maka hukumnya adalah haram kerana ia melibatkan pendedahan aurat dan tidaklah lagi mencapai tahap darurah. Kaedah pemindahan organ telah pun dibahas sejak 1960-an lagi. Pada tahun 1970, jawatan kuasa fatwa Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia telah pun menemui kata sepakat dan kata sepakat ini terus dipakai sehingga kini. Perlis, Sarawak, Selangor, Johor dan Pulau Pinang adalah antara negeri yang telah mengeluarkan fatwa tentang isu pemindahan organ ini. Menurut laman web Jakim Ismaf,
Muzakarah telah bersetuju untuk memutuskan hukum pemindahan organ adalah tidak harus sekiranya untuk mendapatkan zuriat selagi belum mencapai tahap darurah sehingga perlu membenarkan apa yang diharamkan. Perbincangan ini telah pun dilakukan pada 21 hingga 22 Oktober 2014 oleh kumpulan penyelidik daripada Universiti. Hukum pemindahan rahim asalnya adalah haram jika bertujuan untuk mendapatkan zuriat. Hal ini kerana tujuan untuk mendapatkan zuriat hanyalah bersifat takmiliah, iaitu pelengkap kehidupan berkeluarga. Ketiga, menurut Dr. Yusuf Al-Qaradawi, pemindahan organ adalah harus jika ia bersifat darurah. Pemindahan mestilah tidak membawa kemudaratan kepada penderma dan penerima. Beliau juga menekankan bahawa pemindahan organ kepada orang bukan Islam adalah harus dan pemerdagangan organ adalah haram. Dan pendermaan organ daripada orang yang telah meninggal dunia adalah harus dan pihak waris dan wali perlulah menguruskan wasiat bagi si mati. Hukum menerima organ daripada orang bukan Islam adalah harus. Pada 18 Oktober 2001, Negeri Johor telah memutuskan bahawa hukum pemindahan organ adalah haram jika bukan darurat, akan tetapi hukumnya adalah harus jika ia darurat dan boleh mengelakkan kematian. Fatwa Kuwait pada tahun 1979 menyatakan hukum pemindahan organ orang yang telah meninggal dunia adalah harus sama ada diwasiatkan ataupun tidak. Tetapi hukum ini terpakai jika ia bertujuan untuk menyelamatkan nyawa. Tetapi hukum ini adalah haram jika ia boleh menyebabkan penderma meninggal dunia, contohnya menderma jantung. Fatwa Majlis Syariah United Kingdom telah bersetuju untuk menyokong pemindahan organ sebagai salah satu cara untuk menyelamatkan nyawa dan merawat penyakit. Majlis ini juga mengharuskan waris si mati untuk memberi persetujuan untuk memindahkan organ si mati kepada mereka yang memerlukan. Fatwa ini hanya terpakai kepada mereka yang memerlukan sahaja. Dalam Islam, konsep pemindahan atau pembedahan organ bukanlah suatu perkara yang baru dan ianya sudah lama dipraktikkan. Sebagai contoh, Nabi Muhammad SAW sendiri pernah dibedah dadanya sebanyak 2 kali, iaitu ketika baginda masih kecil dan semasa peristiwa Isra' dan Mi'raj. Selain itu, baginda malah pernah menghantar seorang doktor kepada Ubay bin Ka'ab untuk membedah dan memberhentikan pendarahannya. Secara ringkas dan umum, hukum bagi setiap pembedahan itu adalah harus kerana ia termasuk dalam proses rawatan yang digalakkan oleh Nabi SAW. Justeru, penderma organ dikategorikan di bawah pengorbanan jiwa raga kerana penderma sanggup menderma organnya kepada pesakit yang memerlukan dengan syarat-syarat yang ditetapkan. Salah satu daripada tumpuan penjagaan syarak dalam Islam ialah menyelamatkan nyawa manusia. Namun, keharusan ini boleh berubah kepada tidak harus berdasarkan kepada jenis pemindahan ataupun pembedahan yang dilakukan seperti yang dibincangkan dalam penulisan ini berkaitan pembedahan organ reproduktif. Manakala, jika organ reproduktif yang hendak didermakan diambil daripada penderma yang telah mati, mungkin isu ini memerlukan kepada kajian selanjutnya. Wallahu a'lam.